adalah ucapan saya yang terakhir di dalam Dewan Kitan Sri yang dipertua. Memandangkan saya di Dewan Yang Mulia di dalam pilihan raya umum yang akan datang. Jadi saya akan bermula dengan mengucapkan jutaan terima kasih dan perhargaan kepada Tan Sri Yang Dipertua dan kepada Datuk Seri Datuk Seri Timbalan-Timbalan Yang Dipertua yang selalu memberi ruang dan pertimbangan yang sebaiknya kepada saya untuk berhujah. Saya berdoa Dewan ini akan lebih dimuliakan dalam masa-masa yang akan datang. Saya juga ingin meminta maaf sekiranya kritikan saya yang pedas kepada pihak kerajaan selama 5 tahun yang lepas di dalam Dewan Yang Mulia ini ada yang melukakan hati ahli-ahli Dewan di sebelah sana. Saya tidak pernah ada perasaan benci, malah saya cukup senang juga dengan kawan-kawan dan sahabat-sahabat daripada sebelah sana yang turut bertukar-tukar kritikan. Kinabat tangan tak ada hari ini, lenggung pun tak ada. Tenggara, malah walaupun Tanjung Karang selalu juga mengkritik saya dengan keras, kami sebenarnya baik di luar. Tan Sri Yang Dipertua, kritikan saya adalah atas amanah yang kita pikul. Dan sebagai wakil rakyat dan ahli parlimen, kita makan gaji dengan rakyat dalam keadaan mereka terpaksa menanggung beban yang berat. Tanggungjawab ahli-ahli Dewan Rakyat Pembangkang ialah memastikan bahawa kerajaan memegang amanah dengan sebaik-baiknya yang telah diberikan oleh rakyat. Oleh sebab itu, saya tidak boleh terus lari dari membawa beberapa perkara yang sangat rapat dengan rakyat, apatah lagi dalam ucapan yang terakhir ini. Walaupun saya bersimpati dengan beban dan serangan yang terpaksa ditanggung oleh Yang Amat Berhormat Pekan, itu tidak akan mengurangkan teguran saya pada beliau walaupun ini ucapan yang terakhir, kerana kerajaan masih lagi terpaksa berhadapan dengan rakyat yang semakin tertekan, terutamanya akibat harga barang yang semakin tinggi. Dewan Yang Mulia, saya ingin ingatkan bahawa semasa Yang Amat Berhormat Pekan mula-mula menjadi Perdana Menteri dahulu, Yang Amat Berhormat Pekan mengisytiharkan perang terhadap subsidi. Pentadbiran beliau dalam tahun 2009 dan 2010 gah menjanjikan penghapusan subsidi untuk melunakkan kritikan-kritikan dan kebimbangan pelabur antarabangsa yang pada ketika itu bimbang dengan kadar hutang dan juga jumlah defisit belanjawan negara yang berpanjangan dan meruncing. Saya faham keperluan mana-mana kerajaan, Menteri Kewangan dan Perdana Menteri yang perlu menjaga penarafan hutang kita dengan izin Tan Sri Yang Dipertua, sovereign rating. Kerana penarafan hutang itu akan mempengaruhi kadar faedah yang akan dibayar oleh kerajaan ke atas hutang yang telah diambil dan hutang yang bakal diambil oleh kerajaan. Tetapi kegilaan pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan menjaga penarafan hutang negara dengan mengambil jalan memotong subsidi yang kesannya akhirnya menekan rakyat agar itu membolehkan kerajaan berhutang dengan lebih banyak, itu adalah satu tindakan yang sangat-sangat tidak bertanggungjawab. Saya ingin mengingatkan Dewan Yang Mulia, dalam tempoh 6 tahun Yang Amat Berhormat Pekan menjadi Perdana Menteri, beliau telah menghapuskan subsidi makanan asas atau merubahnya, baik beras, baik gandum, baik gula, baik minyak masak. Yang Amat Berhormat Pekan juga telah menaikkan kadar elektrik. Yang Amat Berhormat Pekan dalam tempoh 6 tahun yang lalu menjadi Perdana Menteri yang pertama yang menghapuskan subsidi minyak dalam sejarah negara kita. Dan Yang Amat Berhormat Pekan juga telah mencipta sejarah sebagai Perdana Menteri yang pertama yang memperkenalkan GST. Tindakan-tindakan seperti inilah sebenarnya yang telah menyebabkan harga barang naik melambung. Bukan berita palsu, bukan salah peniaga Cina, bukan sebab peniaga-peniaga yang mengambil kesempatan. Ia adalah disebabkan tindakan bersiri
oleh pentadbiran yang amat berhormat pekan yang menghapuskan subsidi satu demi satu, kemudiannya memperkenalkan pula GST dalam tempoh yang sama, dan itu terus menjadi beban kepada rakyat sehingga hari ini. Pandan, minta sekejap. Ya, Tasik Gelugo boleh sekejap. Ya. Saya cuma nak minta penjelasan Pandan. Pandan ada menyebutkan tentang yang amat berhormat Perdana Menteri melupuskan subsidi bersiri dan sebagainya. Tapi Pandan setujukah bahawa itu adalah merupakan satu tindakan untuk penyelarasan ekonomi negara yang berlaku? Kemudian yang kedua, setujukah Pandan bahawa Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga telah memperkenalkan pelbagai kaedah skim yang terbaru dan bersifat semasa untuk membantu rakyat? Jadi perlu ulasan daripada Pandan. Macam BRIM dan sebagainya. Terima kasih Tasik Gelugo. Semasa Yang Amat Berhormat Pekan mengumumkan ingin menghapuskan subsidi, ya, ia diberi alasan sebagai ini satu keperluan untuk menyelaraskan bantuan kepada rakyat. Sebaliknya yang berlaku, Tasik Gelugo, ialah dengan memotong subsidi itu telah memberi peruntukan yang lebih yang sebahagian besarnya diheret ke dalam peruntukan Yang Amat Berhormat Pekan. Kemudian peruntukan yang lain yang dilebihkan hasil pemotongan subsidi itu ialah untuk dibazirkan di dalam projek-projek besar dan penanggungan hutang-hutang besar yang semua kita tahu salah satunya ialah 1MDB. Sebab itu dia bukan soal melaraskan subsidi dan memperkenalkan cara-cara baru untuk memberikan bantuan kepada rakyat. Itu tidak dipersoalkan. Kita perlu ambil gambaran menyeluruh bagaimana subsidi yang dipotong untuk mengheret peruntukan-peruntukan yang dahulunya diberikan terus kepada rakyat, kemudian ini disimpan oleh perbendaharaan untuk membayar projek-projek dan hutang-hutang yang membazir, yang tak ada kesan kepada rakyat. Kalau subsidi itu dipotong tetapi bantuan terus kepada rakyat itu berjaya mengurangkan bebanan rakyat, tidak menyebabkan kenaikan harga barang, saya tak rasa kita ada berdebat di dalam Dewan pada hari ini mengenai soal subsidi. Masalahnya yang ada pada kertas itu hanya cantik di kertas. Yang dilaksanakan akhirnya rakyat yang terpaksa menanggung. Datuk Seri Yang Dipertua, saya perlu teruskan kerana hanya ada 12 minit lagi, ya. Jadi saya nak sambung juga ucapan saya dengan menjawab terus juga Tasik Gelugo tadi. Hanya 10 tahun lepas, ya, hampir 10 tahun Yang Amat Berhormat Pekan mengisytiharkan perang ke atas subsidi, kini pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan juga yang tergila-gila dan galak mengaku mereka yang paling banyak bagi subsidi. Dulu dia kata subsidi teruk, sekarang dia mengaku yang ini subsidi, yang itu subsidi, yang ini subsidi. Apa lagi kamu nak ditanya kepada rakyat? Dana rakyat yang sudah pun sedikit kalau kita perhatikan sekarang, kini dibazirkan pula untuk menghasilkan iklan-iklan mahal dalam media untuk menunjukkan bagaimana pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan sebenarnya banyak bagi subsidi. Kalau tengok TV, ada saja anak orang sakit, masuk hospital, nak bayar tak ada wang, kemudian doktor beritahu sebenarnya yang lain semua kerajaan dah bayar, kamu bayar 300 saja. Sekarang pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan juga yang galak mengaku dan menjulang-julang subsidi, sedangkan pada awal pentadbiran beliau dia juga yang mengisytiharkan perang terhadap subsidi. Kegilaan terbaru pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan dan ahli-ahli dewan ada yang terbabit sama dalam kegilaan ini ialah menganjurkan karnival jualan murah di kerusi-kerusi parlimen yang Barisan Nasional rasa akan kalah. Jadi ada yang jual beras murah, ikan murah. Kalau di Selangor ada yang bagi ikan percuma, tetapi saya dimaklumkan dia ambil ikan daripada pembekal, dia tak bayar hutang pembekal. Dulu Yang Amat Berhormat Pekan dan kawan-kawan daripada seberang sana mencemuh subsidi. Sekarang ini mereka juga yang berlumba-lumba cuba nak tunjukkan dia juga bagi subsidi. Dulu katanya subsidi ini buruk dan hanya menguntungkan orang-orang kaya saja. Sekarang ini
ada sahabat-sahabat dari seberang sana yang buat kempen cuba bagi petrol percuma untuk menang pilihan raya. Saya, Tan Sri Yang di-Pertua, saya berpandangan terbuka. Saya sebenarnya menggalakkan semua menteri-menteri, semua ahli-ahli Dewan Wakil Rakyat dalam tempoh 6 minggu sebelum pilihan raya ini, bagilah, bagi beras, bagi gula, bagi garam, bagi sayur, bagi ikan, bagi minyak percuma untuk menang dekat-dekat pilihan raya. Tak apa, kerana yang akan bagus menerimanya ialah rakyat. Cuma saya nak bagi amaran, pakai duit sendiri, jangan pakai duit peruntukan kementerian dan jabatan-jabatan. Tan Sri Yang di-Pertua, saya nak kembali kepada isu pokok, iaitu pentadbiran ekonomi di bawah Yang Amat Berhormat Pekan. Semua yang saya sebut tadi, walaupun saya bersyukur sekarang ini satu dewan menerima bahawa subsidi itu penting, dia bukan jahat. Subsidi ini menguntungkan rakyat biasa, tetapi memberi ikan percuma, bagi minyak percuma seminggu, dua minggu sebelum pilihan raya, tidak akan menyelesaikan masalah pokok ekonomi negara kita yang di bawah pentadbiran Yang Amat Berhormat Pekan telah menjerumuskan kita ke dalam keadaan sekarang. Punca kepada defisit, keberhutangan yang terlalu tinggi sehingga perbendaharaan terpaksa memotong subsidi dan peruntukan-peruntukan rakyat. Bukannya, salahnya bukan subsidi, puncanya adalah ketirisan. Puncanya ialah salah urus tadbir kewangan negara. Dan yang paling penting puncanya ialah penyelewengan dan pencurian harta rakyat. Sebab itu Yang Amat Berhormat Pekan perlu ambil tanggungjawab atas semua masalah ini, kerana sehingga sekarang 1MDB di bawah Yang Amat Berhormat Pekan masih secara perlahan-lahan dan diam-diam memindahkan hutang 1MDB kepada rakyat di belakang pengetahuan Dewan Yang Mulia ini. Saya telah sebut minggu lalu, Tan Sri Yang di-Pertua, bagaimana Yang Amat Berhormat Pekan sendiri mengakui di dalam jawapan parlimennya bahawa Kerajaan Persekutuan telah membeli semula tanah di Tun Razak Exchange yang sebelum ini diumumkan oleh 1MDB telah dijual kepada Mulia Group daripada Indonesia. Saya ingin ingatkan Dewan, 1MDB dulu dapat tanah di Tun Razak Exchange di Jalan Tun Razak ini pada harga yang cukup murah daripada Kerajaan Persekutuan. Apabila hutangnya terlalu tinggi dan terdesak, kemudian 1MDB menjualnya pula kepada Mulia Group daripada Indonesia dan telah diberikan diskaun yang sangat tinggi daripada harga yang diumumkan sebenarnya. Umum jual pada harga 665 juta. Dua tahun kemudian saya semak penyata kewangan yang diaudit. Sebenarnya yang dijual, dibayar oleh Indonesia kepada 1MDB hanyalah 403 juta. Itu diskaun lebih kurang berapa tu? 30-40% daripada harga yang diumumkan. Dua tahun kemudian selepas pengumuman penjualan tanah kepada Indonesia, jual tanah kerajaan kepada Indonesia nak ambil wang untuk bayar hutang 1MDB. Dua tahun lepas itu, Kerajaan Malaysia mengaku di dalam jawapan parlimen bahawa Kerajaan Malaysia telah membeli balik 51% pegangan di dalam pembangunan menara yang 106 tingkat itu, yang pada kiraan saya harga 2 bilion yang dibayar bagi pegangan 51% itu adalah bersamaan dengan premium 12% lebih mahal daripada harga yang sepatutnya, ataupun lebih kurang 215 juta bagi lagi kepada Indonesia. Diskaun bagi 200 juta lebih, beli balik, bayar lagi lebih mahal 215 juta daripada harga yang sepatutnya. Kalau bayar daripada poket Yang Amat Berhormat Pekan, saya tak kisah. Bayarnya ini dengan cara Kerajaan Persekutuan berhutang dengan HSBC untuk membayar 2 bilion ringgit ini, dan cara berhutang itu ialah Kerajaan Persekutuan menggadaikan keseluruhan kepentingan di dalam pembangunan menara itu kepada HSBC. Jadi maknanya apa dia? Dewan Yang Mulia, saya nak ingatkan macam mana perjalanan tanah itu yang asalnya ialah tanah kerajaan, milik rakyat, kemudian bagi kepada 1MDB pada harga yang murah,
Kemudian 1MDB berhutang tak boleh bayar, dia jual kepada Indonesia pada harga yang murah, dan ia berakhir dengan kerajaan Malaysia pinjam wang beli balik pada harga yang lebih mahal tanah yang asalnya milik rakyat. Kini tanah yang mahal itu sudah pun digadaikan kepada Bank Antarabangsa HSBC. Dalam 5 minit yang terakhir ini, Tan Sri Yang Dipertua, saya nak beralih pula daripada tanah di Tun Razak Exchange, Jalan Tun Razak. Keadaan yang sama juga, Tan Sri Yang Pertua, akan berlaku kepada tanah Felda di Jalan Semarak yang sekarang ini dibangunkan sebagai Vertical City Kuala Lumpur. Minggu ini Johor Bahru MUA telah mengumumkan telah mendapat kembali hak milik tanah-tanah ini. Saya ucap tahniah. Tetapi mereka tidak sebut perkara yang sebenar. Ada lagi masalah dan bahaya besar yang menunggu selepas itu. Saya tanya soalan di dalam parlimen dan dijawab oleh MUA. MUA mengesahkan bahawa keseluruhan tanggungan kewangan itu perlu diusahakan oleh pemaju. Felda setakat ini tidak mengumumkan kepada rakyat bahawa projek itu, jika tanah itu tidak digadai kepada bank untuk mendapatkan pembiayaan, keseluruhan projek itu akan tersadai dan terbengkalai. Dan oleh sebab itu, kalau projek itu tersadai, terbengkalai, Felda tidak akan dapat harta satu sen pun daripada tanah itu, kerana perjanjian di antara Felda dengan pemaju ialah pemaju mesti bayar 500 juta kepada Felda. Masalahnya, pemaju dalam akaun hanya ada 100 juta. Itu pun bukan duit dia, duit bank. Macam mana dia nak bayar 500 juta kepada Felda dan membiayai projek yang bernilai berbilion-bilion ringgit ini dalam keadaan dia tak ada wang? Jadi apa yang akan berlaku ialah tanah ini perlu digadaikan balik kepada bank, seperti mana kerajaan persekutuan membeli dan menggadaikan balik tanah di Tun Razak Exchange. Maka yang akan berlaku ialah selepas beberapa bulan pilihan raya umum ke-14 ini, kalau Yang Amat Berhormat Pekan kembali menjadi Perdana Menteri, saya cukup yakin kerajaan persekutuan secara senyap-senyap akan menggadaikan tanah-tanah ini kepada bank supaya bank memberi wang, dan wang inilah yang akhirnya akan digunakan untuk menyiapkannya, dan yang akan dapat durian runtuh, pintu nanti jap bagi saya habiskan ayat ni, yang akan mendapat durian runtuh adalah pemaju yang telah menjaga dengan baik beberapa orang yang berkepentingan di dalam Felda dan kerajaan. Ya, bintulu, saya ada 2 minit. Kena cepat bintulu. Kong kali kong pun kena cepat.